Selama ni duk faham semayang jemaah dapat 25. Ni lama dah tak semayang jemaah, kita cuba bongkar balik apa pandangan tafsiran para ulama. Nanti bulan depan kita sambung baliklah ini. 25 darjat. Apa dia 25 perkara tu? Kata Imam Ibn Battal rahimahullahu taala, antara 25 perkara tu yang saya nak sebut pada malam ni. Ada yang saya tak sebutlah sebab bukan perkara yang kita kena buat. Misalnya istighfarul malaikah, malaikat minta ampun, dapat satu darjat. Yang tu bukan kerja kita. Itu kerja malaikat. Yang ni yang kita nak buat ni. Antaranya kata Imam Ibn Battal, ijabatul muadzini, jawab seruan azan. Bilal azan tu kita jawab tu dapat satu darjat lah. Dapat satu darjat. Jadi maghrib tadi kita dah belegar kat luar kawasan surau, bilal Allahu akbar Allahu akbar, kita pun jawab Allah akbar Allah. Tu dapat dah tu. Satu darjat dah. Kalau masa bilal azan tadi dari surau ni kita duduk dalam bilik air, duduk mandi lagi, kita jawab tak? Kita tak jawab. Kita tak dengar azan sebab deruan air tu kan. Ya, kita tak jawab. Lagipun nak berayak kan, kita tak elok lagi, kita nak adat nak jawab kan. Jadi kita tak jawab. Bila tak jawab tu, tak dapat satu darjat, potong lah. Tinggal 24. Berat ni. yang pertama sekali, jawab seruan azan. Seruan azan surau, surau, bukan TV. TV tak kira, radio tak kira. Kalau TV, radio kira, kalau kira, maknanya tukang bilal sini dia tak perlu azan, dia pasang TV tak apa lah. Dia buka radio akim tu, kan? Selamat. Kan? tak kira, dia mesti asli. Dia mesti asli sebab dia ibadat. Azan ni ibadat, bukan boleh rakam-rakam itu. TV tak apalah, radio tak apalah, dia ibadat. Jadi dia kena buat sendiri, asli. Jawab satu. Tapi azan ni walaupun ibadat, dia tak perlulah wudu. Disunatkan wudu. Disunatkan tak wudu pun tak apa, sah ibadat tu. Qomat pun tak apa, tak wudu pun tak apa, qomat. Bila diri tu dia qomat, Allah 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 Allah, habis qomat dia pun lari belakang cari di tanah. Bilal mana? Baru nak ambil uduk. Sah tak qomat dia? Sah. Ni mau pekah belakang ni, pening kepala. kan? Kalau tu imam buat panggilan macam tu, letih. Mana tu imam qomat dah ni? Tu imam baru nak ambil uduk. Baik, yang pertama jawab azan. Jawab azan. Yang kedua, at-tabkiru ilaiha biniyati salatil jamaah. Datang awal, segera datang ke masjid, ke surau dengan niat solat berjamaah. Niat dia datang nak solat berjamaah, itu niat utama. Bukan nak sembang, bukan nak ramah mesra. Niat utama, yang niat nak jumpa tu imam, jumpa kawan-kawan tu, itu niat sampingan. Niat utama, aku nak semayang jemaah, datang awal. Jadi sekarang ni insyaAllah lah datang awal lah kan. Kalau tidak, kunci lah, kunci qomat, kunci kan. Semayang kat luar lah kan. Kalau kunci pagar tu, lagilah datang awal. Qomat je apa, habis ada kunci, lagilah datang awal. Nanti yang tu insyaAllah dapat, tuan-tuan dapat. Pasal semua pakat datang awal. Itu dua. Yang ketiga, al-mashyu ilaiha, jalan kaki ke masjid surau. Jalan kaki. Tuan SU, jalan kaki nak tahu?
Naik motor, tak ada, potong pahala. Haji, haji. Kereta, potong. Potong satu markah, satu darjat potong. Allah jauh, jauh lagi banyak pahala. Esok pagi berangkat. Allah SWT. Esok pagi berangkat. Jauh sangat tu. Jauh sangat. Jalan kaki. Dia dia tak sebut dalam kitab yang saya baca ni, dia tak sebut apa dalil dia kata berjalan kaki ni. Tapi saya andaikan hadis yang jadi hujah kenapa ulama ni kata jalan kaki itu kira satu darjat, ada satu hadis yang saya anggap inilah dalil bagi dia. Iaitu ada seorang sahabat, dia rumah dia jauh daripada masjid Nabi. Rumah dia jauh daripada masjid Nabi. Sahabat ni datang berjalan kaki semayang berjamaah di masjid Nabi walaupun rumah dia jauh. Jalan kaki. Maka para sahabat yang lain mencadangkan kepada seorang sahabat ni, buatlah rumah dekat dengan masjid Nabi. Buatlah rumah. Senang nak datang semayang berjamaah, eh. Ha. Boleh bayangkan masjid Nabi kosong kan, kawasan tu tak ada apa kan, kosong kan. Ha. Kebun-kebun taman mungkinlah ada sikit-sikit kan. Buatlah rumah. Bukan macam kita lah, tak boleh lah kan, saja-saja nak buat rumah. Ha, jadi sahabat, para sahabat kata buatlah rumah dekat masjid Nabi, senang datang semayang jamaah. Sahabat ni tak mau. Maka para sahabat mencadangkan kepada beliau, belilah seekor haiwan tunggangan, keledai atau kuda, ya, lebih kurang gitulah, untuk kamu tunggang. Ha, keledai kuda tu mana? Motor lah, motor, kereta, basikal. Ya, senang nak berjalan. Ya, nak datang ke masjid Nabi. Sahabat ni tak mau. Dia suka berjalan kaki. Maka cerita sahabat ni disampaikan kepada Nabi, maka Nabi kata Allah angkat darjat dia satu darjat, Allah hapuskan satu kesalahan dengan satu langkah. Satu langkah dia berjalan, satu darjat Allah angkat, satu kesalahan Allah hapuskan. Jadi Nabi tak tambah, kalau dia naik keledai pun pahala sama. Nabi tak tambah pula macam tu. Kan? Kalau Nabi kata kalau naik keledai pun pahala sama macam jalan kaki. Maknanya boleh lah. Jadi saya agak barangkali hadis ni lah. Barangkali hadis ni lah yang menjadi sandaran, ya. Jalan kaki tu 1/25 lagi. Satu darjat lagi. Ya. Apa dia? Siapa? Tak dapat lah tu. Parking jauh sikit. Parking jauh sikit. Mudah je. Parking jauh sikit. Kan? Itu je lah. Maknanya daripada kereta kita parking tu, nak berjalan tu, kita pusing jauh sikit. Dapat lah. InsyaAllah. Mudah je. Kan? Kalau nak berjalan di rumah kita tu, berat sikit. Berat sikit. Kita tak boleh nak agak ni. Orang komat ke tak komat lagi ke apa ke. Kan? Ha, kalau parking dekat ni nampak lah kan, dengar suara tu, kita berjalan, ya, insyaAllah. Baik, tu yang ketiga. Yang pertama tadi apa? Ingat kata ingat ni, ha? Jawab azan. Yang kedua, datang awal. Ha, datang awal, datang awal. Yang ketiga, jalan kaki. Ha, jalan kaki. Yang keempat, dukhulul masjidi da'iyan, masuk masjid dalam keadaan baca doa, berdoa, doa, doa. Allahumma apa? Apa doa masuk masjid? Eh? Allahumma inni a'u. Baca ke tak baca? Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Allahumma. Ingat tak? Kita ingat ni. Ada surau, boleh beli, beli cari tu. Tulis je kat pintu-pintu tu. Senang. Kan kita tak payah nak pening kepala dah. Kan? Tulis doa tu. Kan? Masuk, orang masuk je ada tengok ada doa masuk masjid. Terus baca. Nak keluar pula ada doa, kita pelekat belah dalam. Doa keluar masjid. Sambil-sambil je. Sambil-sambil je. Jadi kita duduk sibuk sembang kan, oh nampak doa tu, kita boleh baca terus, senang. Kadang kita hafal dah doa tu tapi terlupalah, sibuk dengan benda lain kan. Ha, kita tulis tu senang, kita pelekat. Ya. Ha, insya-Allah.
Sama juga nama doa masuk tandas. Kita tulis dekat pintu, dekat dekat plug tu. Dekat suis tu. Doa masuk tandas. Tekan tu lampu menyala, ah doa. Kita boleh baca doa. Kan nak memudahkan kita. Doa naik kereta, tulis kat dekat kat cermin tu. Kan? Apa doa dia? Subhanallazi sakhkhara lana hadza kan. Kita sambil startnya kereta, oh ada doa. Senang. Kita tak payah duduk pening kepala dah, ya. Ha, pelekat tu membantu kita. Membantu kita untuk mengamalkan doa-doa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, masuk masjid baca doa satu darjat. Ha, ya. Yang kelima, salatut tahiyyati, salat tahiyyatul masjid satu lagi darjat. Maksudnya dia datang awal. Yang kedua tadi tak awal, tak ada lagi solat sunat qabliyah apa tak ada lagi, dia semayang tahiyatul masjid dulu, dapat satu darjat lagi. Yang seterusnya, Allahumma salli ala Muhammad. Yang seterusnya, ijabatul iqamah, jawab qomat. Saya sebut lebih kurang 10 je benda-benda yang penting, eh. Ha. Jawab qomat. Dah datang awal, mana azan dia boleh jawab, qomat pun dia boleh jawab. Ha. Yang seterusnya, ketujuh, al-wuqufu muntaziran ihram al-imam, berdiri menanti takbiratul ihram tu imam. Habis qomat tu imam dah pasang mikrofon tu, kita berdiri dah, tunggu dah. Tunggu tu imam nak takbir tu ihram. Itu satu lagi darjat. Yang seterusnya, idraku takbiratul ihram. Dapat takbiratul ihram selepas tu imam. Tu imam Allahu akbar. Kita pun Allahu akbar. Ha, sejurus selepas tu imam takbiratul ihram, kita pun takbiratul ihram, dapat satu darjat lagi. Ataupun tu imam Allahu akbar, kita pun betulkan butang sikit, betulkan kepiah sikit. Allah, okey, dapat. Ha. Tapi kalau kita datang rakaat kedua, dapat tak? Tak dapat. Pasal jarak kita dah jauh daripada takbiratul ihram tu. Berjemaah tu dapat apa ni, pahala apa ni, kita berjemaah tu dapatlah, tapi nak dapat fadilat takbiratul ihram satu darjat tu, ha, ya, kita kena datang awal, berdiri tunggu tu imam, takbiratul ihram selepas tu imam, tu satu lagi darjat. Apa lagi? Ha, saf kita taswiyatus shufuf, menyamakan saf. Okey, saf kita sama. Wasaddu furajiha, dan menutup lubang-lubang dia. Tutup lubang-lubang dia. Maknanya tidak renggang. 1 meter. Baru dapat 25 darjat, dapat 1 per 25. Kalau ikut ayat dia, dia sekali kan menyamakan saf dan menutup lubang. Makna menyamakan saf setengah darjat, rapatkan saf setengah darjat. Ha, baru jadi satu darjat. Jadi sekarang saf samalah, pasal kita ada line belakang tu, tak apalah, sama dah. Tapi renggang tu potong setengah markah, setengah darjat. Ha. Itulah antara dia yang saya boleh sebut. Ha, kemudian hujung tu dia kata doa, ha, intifak bi doa ma'al imam, ambil manfaat berdoa bersama dengan imam, tu pun satu darjat lagi. Ha, ambil manfaat doa sama-sama dengan imam. Baik, ha, jadi agak-agak boleh dapat penuh tak 25 tu? Tak pasal apa tak boleh? Ah, tak jalan kaki dah tu. Ha, tapi daripada kereta sampai sini boleh lah tu. InsyaAllah, insyaAllah, eh. Ha. Jawab adat boleh? Boleh, insyaAllah. Kalau rumah kita dekat, tak apalah, kita duduk di rumah, tak apa. Ha, datang awal boleh, eh. Ha. Apa dah? Rapat soft tak ada? Ha.
Pak Soh tak boleh. Potong setengah. Setengah. Soh sama, setengah. Habis yang datang lambat. Tolak punya. Siapa? Saya lah. Azan saya tak jawab. Sebab saya dalam kereta. Azan radio tak kira. Tak asli. tak asli. Potong satu. Datang awal. Saya datang awal. Itu dapat. Kan? Datang awal. Maknanya setengah jam sebelum maghrib, setengah jam sebelum subuh tu, kira keluar lah tu. Kan? Kalau hari kerja, 45 minit. Keluar lah. Itu saya dapat. Datang awal. Tapi jawab azan tak dapat. Jalan kaki tak dapat. Yalah, naik kereta 45 minit. Naik kereta setengah jam takkan nak jalan kaki. Tempat parking ustaz pun dekat dengan ni. Lain kali tempat parking ustaz pun jauh lagi. Orang nanya, dah lah datang jauh. Parking pula jauh pula. Kesian kat ustaz-ustaz. Cadangan apa? Cadangan saya. Jahanam saya. Tarik balik, tarik balik. Baik. Jalan kaki tak dapat. Doa masuk, baca doa. Tak baca. Pasal datang lambat. Nak baca apa? Tu imam tahiyat akhir dah. Tak ingat dah doa apa. Kalau tengok tu imam tahiyat akhir, kan, ataupun tu imam tengah tahiyat, saya tak baca doa, saya baca tahiyat. Sambil berjalan tu, at-tahiyatul mubarakah. Pasal nak bagi ngam-ngam takbiratul ihram sebelum tu imam apa ni wa'ala ali Muhammad tu. Tu imam nak bagi salam. Kan? Kalau tak baca kita tak boleh agak tu imam ni sampai mana dia ni. Kan? Jadi sambil nak berjalan kaki dari kereta tu baca asyhadu tahiyatul mubarakatuh. Bukan ada fadilat apa pun tak, tapi nak tengok supaya ngam dengan tu imam, jangan bagi salam lagi sebelum aku takbiratul ihram. Jadi tak baca doa masuk masjid. Potong markah. Tahiyatul masjid tak ada. Pasal dah mula sembahyang jemaah dah. Sembahyang fardu. Potong markah. Jawab qomat tak ada. Dah mula sembahyang, jawab qomat tak ada. Apa lagi? Diri menanti tu imam. Tak ada dah tu imam rakaat ketiga dah. Nak tahiyat akhir dah. Tak ada. Takbiratul ihram selepas tu imam tak ada. Saya takbiratul ihram sebelum tu imam bagi salam. Dalam banyak kes, major kes dia macam itulah. Jadi kira-kiranya tak dapat lah sembahyang di rumah. Tapi sembahyang di rumah pun tak dapat di rumah. Kita dah sebut awal tadi ni. Ini ulama yang tafsir kata 25 darjat khusus bil masjid. Pahala 25 darjat ni khusus untuk masjid dan surau. Sebab dia listkan 25 perkara. Ada lebih sikit lah. Soh pertama lebih daripada soh kedua. Ini pandangan pertama. Pandangan pertama, fadilat 25 perkara mesti di masjid, surau, sembahyang berjemaah, dan buat beberapa perkara yang saya sebutkan tadi tu. Boleh buat? InsyaAllah. Tapi saya rasa berat. Maka ada lagi satu pandangan. Kita ambil pandangan yang ringan sikit. Pandangan yang kedua, ulama yang lain pula. Ini semua ijtihad di kalangan ulama.